Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua hadirin yang dihormati. Pada hari ini, kumpulan kami akan membentangkan sebuah isu yang sangat dekat dengan dunia pendidikan, iaitu penyalahgunaan kuasa. Mengapakah topik ini penting? Hal ini demikian kerana apabila seseorang yang diberi amanah menyalahgunakan kuasa tersebut, ia bukan sahaja menjejaskan reputasi dirinya, malah turut memberikan kesan besar terhadap masyarakat dan institusi yang terlibat. Isu yang kami kaji berlaku di sebuah sekolah menengah di negeri Kedah yang melibatkan seorang guru yang telah melantik adik kandungnya sendiri sebagai pembekal alat ganti sekolah tanpa mengikuti prosedur yang sepatutnya. Isu dan Faktor Kes Apakah sebenarnya masalah utama dalam kes ini? Masalahnya ialah guru tersebut telah menyalahgunakan kuasa dengan memberikan kontrak pembekalan kepada ahli keluarganya iaitu adik kandung sendiri. Walaupun niatnya mungkin untuk membantu, tetapi dari sudut undang-undang dan etika, tindakan tersebut tetap dianggap salah. Mengapakah perkara ini boleh berlaku? terdapat beberapa faktor penyumbang antaranya yang pertama penyalahgunaan kedudukan iaitu apabila seseorang berasa dirinya berkuasa dan boleh membuat keputusan sendiri tanpa proses semak dan imbang yang kedua konflik kepentingan iaitu apabila urusan keluarga dicampur adukkan dengan hal ehwal rasmi yang ketiga kurangnya pengawasan seperti ketiadaan audit, pemantauan yang telus dan sistem kawalan dalaman yang berkesan. Seterusnya undang-undang. Kes ini disiasat di bawah seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Apa yang penting untuk kita ketahui ialah akta ini bersifat tegas dan tidak boleh dipandang ringan. Jika seseorang disabitkan kesalahan di bawah seksyen ini, dia boleh dikenakan hukuman penjara sehingga 20 tahun serta denda yang tinggi bergantung kepada nilai suapan atau kesalahan yang dilakukan. Hal ini menunjukkan bahawa penyalahgunaan kuasa bukan sekadar isu disiplin dalaman tetapi merupakan kesalahan jenayah yang boleh membawa hukuman berat. Selanjutnya, implikasi. Kesan daripada penyalahgunaan kuasa adalah amat luas dan merugikan banyak pihak. Dari sudut individu, pelaku mungkin kehilangan pekerjaan, tercalar nama baik serta berdepan tindakan undang-undang. Dari sudut organisasi, contohnya sekolah, kepercayaan masyarakat akan terhakis. Apabila keyakinan orang ramai terhadap sistem sekolah hilang, pelajar dan guru lain turut menerima tempiasnya. Dari sudut negara, ia menjejaskan sistem pendidikan secara keseluruhan, membawa kepada pembaziran sumber dan meruntuhkan integriti perkhidmatan awam. Langkah mengatasi. Apakah langkah-langkah yang boleh diambil bagi menangani isu ini? Yang pertama, pendidikan etika dan integriti perlu diterapkan dalam kalangan warga pendidik agar mereka bukan sahaja cekap dalam menjalankan tugas malah memahami nilai amanah dan tanggungjawab. Yang kedua, audit dan pemantauan secara berkala perlulah dilaksanakan bagi memastikan setiap perolehan atau pelantikan dilakukan secara telus dan mengikut prosedur. Yang ketiga, mewujudkan saluran aduan yang selamat agar warga sekolah dapat membuat laporan sekiranya berlaku sebarang penyelewengan tanpa rasa takut atau tekanan. Yang keempat, penguatkuasaan undang-undang secara adil dan tegas tanpa pilih kasih bagi menunjukkan bahawa setiap kesalahan mempunyai akibat yang setimpal. Pengajaran dan rumusan Pengajaran utama yang boleh diambil daripada kes ini ialah Apabila kuasa disalahgunakan, kerugian tidak hanya ditanggung oleh individu yang terlibat tetapi oleh keseluruhan sistem. Integriti merupakan asas kepada sistem pendidikan yang berkualiti. Tanpa integriti, sukat mana dasar yang digubal, ia tetap akan runtuh dari dalam. Sebagai penutup izinkan saya menegaskan satu perkara penting Jangan khianati amanah dan ingatlah integriti adalah kunci kepercayaan masyarakat